selain daripada guna untuk rekreasi lah kan, korang juga sebenarnya boleh niaga. Assalamualaikum semua. Hari ini kita berada di Camper V, Seremban Negeri Sembilan. Kalau korang tak tahu lagi, Camper V ni ialah syurga ataupun pusat tumpuan untuk motorhome dan juga RV. Kat sinilah diorang ada kepakaran untuk nak custom, nak baik pulih, nak repair, nak buat daripada awal, nak repair ke, semua boleh. Okey, korang nak letak spoiler ke atas motorhome, semua boleh. Dan ada tiga kategori utama untuk motorhome, iaitu sebenarnya camper truck, camper van dan juga caravan. Macam best kan kalau ada motorhome. Alright, kategori pertama motorhome ialah kita ada ini, camper truck. Dia diasaskan daripada sebarang truck ataupun lori lah. Korang bawa apa nama ni, lori, lori kecil-kecil 2 tan pun boleh, lori 1 tan pun boleh, convert. Macam ni pickup truck, Hilux ke, Navara ke, Triton ke. Macam yang ni contohnya Ranger Raptor, dia dah convert jadi motorhome macam ni. Okey, dalam ni korang boleh tidur, boleh makan, boleh selesalah, boleh berehat, boleh bermalam sekalipun. Untuk macam ni, camper truck, harga dia bermula pada RM200,000 ke atas, bergantung kepada korang punya equipment dan juga spesifikasi. Seterusnya kita tengok camper van pula. Yang kedua pula, okey, kita ada ini dia, camper van. Okey, tapi dia bukan sebarang van. Dia dipilih mengikut kategori van-van yang bumbung tinggi. Yang basically yang kita boleh berdiri kat dalam lah. Okey, macam contoh van Toyota Hiace, yang ni pun Maxus, Westar. Lepas tu kita nampak dekat sana van Iveco, macam van-van ambulans, dia orang convert jadi motorhome. Korang boleh tinggal kat dalam ni, boleh bermalam, boleh semua benda lah, boleh selesa-selesa, nak mandi pun boleh. Tapi macam tadi kita orang kata juga, kalau van sekolah yang kecil-kecil tu, yang tu, itu tak boleh, tak berbaloi nak convert. Yang ini pula, pengeras diperlukan untuk convert apa nama van biasa ni jadi motorhome, bermula pada RM100,000. Kategori motorhome ketiga, kita ada ini dia, caravan, bermula RM80,000. Tapi ini chassis kosong dia je lah. Yang betul dia, ini baru betul, caravan yang dah siap. Okey, bermula RM80,000 punya bajet. Tapi walaupun dia kos dia agak rendah, tak bermakna dia tak best. Antara kebaikan-kebaikan utama dia, okey, untuk caravan ni, dia pakai chassis drawbar, drawbar punya trailer, dan korang boleh, bila tak pakai, korang boleh tinggal benda tepi jalan ataupun dekat rumah korang. Sebab kalau korang pakai apa nama, camper truck, contoh Hilux ataupun Ford Ranger yang dah diubah suai, benda tu dah tak boleh nak undur semula dah. Benda tu akan permanent jadi bentuk macam tu. Tapi yang ini korang boleh, dia ada macam versatile sikit lah, korang boleh tinggal bila tak pakai, okay? Dan benda ni pun sebenarnya berat dia lebih kurang 600 kg saja. Insurans tadi, pihak Camper V cerita, dia punya road tax 50 ya aje, dan juga insurans dia cuma sekitar 300 ya sahaja. Sebabnya dia tak ikut insurans macam kereta komersial betul, walaupun dia macam sebuah trailer, tapi sebabnya ini berat dia cuma 600 kg, dia bawah, kalau bawah 3.5 tan korang tak perlu ikut insurans macam kenderaan komersial. Siap ada handbrake. Lepas ni pusing-pusing nak adjust ketinggian dia. Baik, macam saya cakap tadi, okay, untuk caravan ni, dia perlukan sebuah SUV ataupun 4x4 lah untuk tarik, senang cerita. Dia, korang jangan tarik pakai Proton Wira ke, Arena ke, Myvi ke apa, sebab nanti chassis koyak pula. Dia perlukan sebuah SUV yang proper, contoh kalau macam CRV, CX-5 semua tu pun boleh. Dan sebaiknya 4x4 lah yang pakai chassis leather frame, macam Hilux ke, Fortuner pun boleh, Arus pun sebenarnya boleh, cuma larat tak larat lah. Dan macam saya cakap tadi juga, okay, dari segi lesen, kalau korang dah beli benda ni, korang datang dekat Camper V, korang buat benda ni, ada bajet dah settle semua, bila nak tarik, tak perlukan lesen kenderaan komersial ataupun GDL. Bila korang dah ada Hilux kat rumah, korang pakai je lesen D tu, benda ni boleh tarik macam biasa. Cuma kena hati-hati dari segi keselamatan lah. Untuk lesen, tak perlu risau, macam saya cakap tadi juga, sebabnya benda ni bawah 3.5 tan. Tapi ada sikit macam kekurangan lah. Okay, sebabnya benda ni dia bila dah jadi macam trailer, kalau korang masuk highway, dia punya toll dia akan jadi 3 kali ganda mahal. Dia masih lagi buat masa sekarang, dia dikira macam kenderaan trailer bila dekat highway. Yang ini sebenarnya mungkin kita punya pihak berkuasa kena tengok dengan lebih mendalam dan juga lebih teliti. Sebabnya sayang lah, sebabnya kita guna benda ni kebanyakannya untuk rekreasi ataupun persendirian.
Jadi mungkinlah kita boleh adjust nanti dengan pihak berkuasa supaya dapatkan harga tol kenderaan penumpang biasa, bukannya kenderaan komersial. Lagi satu benda yang menarik juga pasal caravan ni, okay. Selain daripada guna untuk rekreasi lah kan, macam contoh okay lah, acah-acah korang pergi travel, camping, berhenti kat tepi tempat, apa nama ni, tepi pantai ataupun dekat camping spot, korang juga sebenarnya boleh niaga. Sebelum terlupa, nak cerita sikit dia punya sistem elektrik ataupun bekalan kuasa untuk macam ni, untuk benda ni kan, macam mana. Okey, dia akan ada sistem elektrikal dia sendiri, dia ada bateri dia sendiri nanti. Cuma bila korang tarik dengan korang punya 4x4 ataupun SUV tu, boleh juga sambung ke sistem elektrikal kereta nanti, dan boleh guna alternator kereta depan tu untuk charge bateri caravan ni. Okey, untuk RM80,000, jom tengok apa yang kita dapat. Okey. Tangga kasut. Ni kereta orang ni. Baik, inilah ruang dalam sebuah caravan 600 kg. Berharga bermula RM80,000. Dekat sini kita ada katil, okey, double decker kat sini, dua orang. Lepas tu sini. Sini dia punya toilet, okey. Boleh mandi dan juga buat bersih-bersihkan badan, tapi buang air besar kena cari toilet luar lah buat masa sekarang. Tapi sebenarnya saya percaya boleh convert untuk letak toilet buang air besar. Ini bergantung kepada spek dan korang punya keperluan lah. Dekat sini ada macam sinki sikit, okay. Lepas tu ada ruang lagi kat atas ni, banyak kompartmen-kompartmen serbaguna. Lepas tu dekat sini pun sama, ada kompartmen. Sini dia letak macam cushion-cushion sikit. Seterusnya sini ada chiller, okay, betul sejuk. Lengkap lah, ini memang lengkap lah untuk, sebab dia kata boleh naik dengan selesa 4 orang dewasa. Kalau korang berjalan kan, 3-4 hari ke seminggu pun kan. Lepas tu berhenti dekat R&R, berhenti dekat sesi minyak, kedai runcit, top up makanan cukup lah ni. 2 malam pun steady lagi, okay. Lepas tu, sini ada macam switch-switch untuk lampu-lampu utility apa semua. Ada lagi ruang simpanan. Yang ni pun tak tahu lagi nak letak apa. Bergantung pada korang juga, mungkin nak letak apa benda. Oven ke, ataupun aircon ke, air purifier ke. Mesin basuh je tak perlu, mesin basuh tak boleh lah. Korang mentilah kat Dobby eh. Dan kat sini ada lagi ruang cushion. Boleh lagi tambahan 2 orang dewasa baring. Nak tengok saya baring? Okay, muat je. Tapi saya 5 kaki lebih je, masih muat. Oh, tapi ada cahaya cukup. Korang nak cahaya banyak pun cukup, buka langsir apa semua ni, okey. Okey. Dan juga nak tutup pun bolehlah, nak privacy sikit ke kan. Jadi apa pendapat korang? RM80,000 dapat semua benda ni, korang boleh bawa berjalan, boleh tinggal. Dan juga selain daripada rekreasi, macam saya cakap tadi, okey, yang mana-mana kaki niaga tu, kaki-kaki bisnes tu, benda ni boleh gunakan untuk korang punya bisnes juga. Mana kamera? Okey. Jadi sebenarnya sesuai juga, contohlah okey, kalau korang ada bisnes apa, jual aiskrim ataupun jual kopi, korang boleh niaga dalam korang punya caravan ni. Lepas tu benda ni memang mobile dan sesuai, memang sesuai lah. Kabut sale pun sesuai, kasut-kasut bandel, baju bandel, jadi memang jelas lah benda ni sesuai untuk pelbagai kegunaan lain lah sebenarnya, selain daripada rekreasi dan juga untuk kegunaan persendirian dengan keluarga saja, okey. Baik, sekarang saya bersama dengan Encik Aidil, pengarah urusan di Camper V. Kita akan tanya sikit dia beberapa soalan yang saya pun tak berapa nak tahu dia boleh jawab. Okey, Encik Aidil, boleh cerita sikit tak berapa lama masa yang diperlukan kalau kita hari ini hantar satu unit chassis ataupun baru order untuk caravan ni siap? Okey, apapun, first of all, thank you kepada In Gear TV bersama dengan Camper V hari ini. So basically, bila you menempah dengan kita untuk satu unit camper van, ia mengambil masa lebih kurang 60 hingga 90 hari. Ianya turut terlibat untuk sekiranya you order caravan dengan kita, camper van ataupun camper truck. So itu adalah durasi masa yang kita perlukan, bermula daripada 90 hari hingga ke 120 hari. Yang awal tadi saya cakap tu adalah untuk urusan kelulusan JPJ. Itu yang mengambil masa yang agak lama. Jadi akan ada pegawai JPJ yang perlu periksa setiap unit ke macam mana? Tidak. Basically setiap unit ni dia haruslah ada pelan, dan pelan tu haruslah diluluskan oleh JPJ. Maksudnya sebelum kita mendaftar apa-apa kenderaan recreational vehicle ni, tak kira camper van ke, caravan ke, camper truck ke, ianya perlulah diluluskan oleh JPJ dahulu melalui pelan tersebut. Dan baru kami boleh mendaftar kenderaan itu selepas urusan Puspacom.
Jadi untuk memastikan kenderaan itu selamat, mengikut perawan dan juga seperti mana yang tertulis dalam pelan yang telah diluluskan. Okey, okey, okay, faham. Macam mana dengan color pula? Boleh pilih color ke ataupun sini cat macam mana? Okey, untuk caravan, kami ada pelbagai palette color yang you boleh pilih. Tapi buat masa sekarang ni, kita ada 3 color yang ready stock. So, anda boleh pilih daripada 3 color ini. Dan sekiranya anda ingin mengubah warna, kami boleh membuat kerja-kerja pemasang stiker, mengubah warna cat balik. Kita boleh buat di sini, di Camper V Malaysia Stand Bright. Dan satu soalan juga lagi. Apa jenis bantuan selepas jualan yang Camper V tawarkan kepada pasaran sekarang ni? Kalau maknanya tak semestinya pelanggan Camper V yang ni, kalau contoh sebuah motorhome yang dah siap pun datang ke sini, apa jenis servis yang boleh dibuat? Okay, kami di Camper V ni, kami melayani ke semua jenis motorhome yang berada di Malaysia dan juga di luar negara. Even kalau you perasan ketika ini kita ada pasangan daripada France juga turut mengambil khidmat daripada kami. So kami lebih specialize kepada membina motorhome dan juga membaik pulih motorhome-motorhome anda di luar sana. Jadi tak kira lah ianya memerlukan repair dari segi electrical, plumbing, struktur yang goyang ataupun struktur yang bocor. Kami di Camper V mempunyai kepakaran untuk membaiki semua jenis motorhome di Malaysia. Dan semua aspek jugalah, sistem air, pendawaian, electrical, semua betul. Boleh. Dan juga kami juga menawarkan perkhidmatan untuk melisenskan motorhome anda yang telah beli dari Jepun, beli dari UK, beli daripada mana-mana seluruh dunia untuk dilesenkan halal berada di atas jalan raya. Jadi bengkel kami berdaftar dengan pihak JPJ yang mana kami akan melakukan semua proses pendaftaran dari A sampai Z. Okey, lagi satu, ada tak apa benda special request customer yang paling pelik lah pernah Cik Adi jumpa setakat ni? Pasang apa? Setakat tak ini tak kolam ke, apa benda Netflix ke, macam mana? Setakat ni kami tak ada jumpa lagi yang pelik-pelik lah. Selalunya mereka ni menginginkan kualiti yang paling baik. Kualiti yang paling hebat yang kita boleh bagi pada mereka. Jadi kami di Camper V ni daripada base spec, daripada orang yang baru-baru nak mencuba hobi ni, dan kepada orang yang sanggup membelanjakan ratusan ribu ringgit tanpa limit, untuk memastikan motorhome mereka ni premium dan dapat ikut kehendak dia. Ya, kehendak dia. Jadi itu specialnya kami di sini. Kami mengikut kehendak pelanggan, yang mana kami boleh customize satu unit camper truck untuk anda di luar sana. Dan ada juga kita buat satu liputan daripada di website hari itu berkenaan yang mesra muslim tu. Boleh cerita sikit tak? Motorhome mesra muslim. Mesra muslim ni macam you all maklum, bila kita beli motorhome daripada overseas, semuanya tak mesra muslim. Saya kata kenapa tak mesra muslim, sebab dia tak ada tempat solat yang cukup khas untuk kita solat. Tak ada pilih air untuk kita mengambil air semayang di luar dan juga di dalam. Jadi bila kami di Camper V, kita mengadaptasikan keperluan kita orang muslim, orang Malaysia ni untuk bersolat dan juga mengambil semayang dalam kereta. Jadi kami mewujudkan ruang yang sesuai dan juga layout yang sesuai untuk solat dan juga mengambil air semayang. Basically macam motorhome custom Malaysian flavour, ikut keperluan rakyat Malaysia dan juga rakyat beragama Islam. Ya, betul. Lebih mudah lah, lebih mudah untuk mereka menjalani kehidupan seharian di dalam motorhome. Sebab kebanyakan, mengikut situasi Malaysia. Ya, kebanyakan motorhome-motorhome yang berada di luar sana, kalau anda beli dari Jepun ataupun UK, keadaannya layout dia begitu sempit. Sebab dia ikut gaya hidup orang sana. Ya, betul. Layout dia begitu sempit. Jadi kami menyesuaikan keadaan untuk kegunaan orang Malaysia. Macam mana cara nak hubungi Camper V dan juga lokasi kat mana ni? Alright, okey. Kepada anda di luar sana yang belum lagi mencuba hobi motorhome ni, anda boleh sama-sama dengan kita. Industri semakin hebat, industri semakin trending. So di Malaysia ni ramai kawan-kawan dah start mula ada motorhome. Jangan takut, jangan risau untuk beli motorhome, sebab di Malaysia ketika ini kami di Camper V Malaysia Sdn. Bright melawarkan khidmat after sales. Maksudnya bila anda beli motorhome, anda tahu kat mana anda nak repair. Bila anda beli dengan kami, kami akan bagi satu special price juga untuk anda untuk repair dengan kita, refurbish dengan kita. Kami beralamat di Jalan Pantai Seremban. Boleh Google saja Camper V Malaysia Stand Bright. Kami berada di Jalan Pantai Seremban, lebih kurang 45 minit daripada Kuala Lumpur. Jadi anda boleh datang kepada kami. Sebelum datang tu, make appointment dulu sebelum kami melayani anda. Setakat ini kami sudah menghasilkan lebih kurang
dah repair dan juga menghasilkan lebih kurang 300 biji motorhome di Malaysia ini. Dan community sangat besar. Even kami di Camper V juga sudah pun mempunyai club kita sendiri. Jadi maknanya semua customer kita ataupun orang di luar sana boleh menyertai club kita dan menikmati package-package yang lebih discount daripada berada dalam community motorhome. Community motorhome kita. Jadi kita akan jaga you. Betul. Baik, itu saja saya rasa untuk kita punya liputan bersama Camper V dan juga Encik Aidil, pengarah Usen Camper V di sini. Jadi saya akan letakkan juga segala butiran-butiran lanjut social media Camper V nanti saya akan letak dekat ruang description. Dan terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe, share dan juga follow dia punya TikTok Camper V Malaysia's number. TikTok pun ada. Okey, terima kasih. Alright, sama-sama.